Ya, Hang Fi mana? Versi Kedah menang Piala Malaysia, Bang Hang. Panjang sikit ya, Bang Fi ya. Layan. Hang di mana, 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 di mana. Pagi-pagi buta maya datangnya, aku nak di mana. Berjesi Kedah kain atas palas, loreng atas muka. Hai bangga nak kata, kesal final pula, Kedah ku tercinta. Piala Malaysia, insya Allah, Kedah punya. Hang pi mana tengok bola, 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 pi mana. Pergi syalam, bukan kerja di sana. Tengok Piala Malaysia, support Kedah FA juga. Maya tanya, pulun pi buat apa? Malu nak kata, nanti hampa tahu juga. Isnin Kedah dapat cuti, semua punca dari hampa. Kalau update tapi reja duduk meningkat atas sofa. Malu apa Kedah menang Piala Malaysia 2016. Memang cina apa tunggu depan bawa depela. Ya, dengar kata depan nak balik Piala hari ni kan. Isi main gambar apa sekeping tu lah. Dalam Malaysia, hari kerja hari sampai temui gawang depan. Menang penalti, hampa memang gila-gila. Kan ku ingati semua jasa-jasa hampa. Kedah menang dalam Malaysia, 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 Kedah menang. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye bye. Lazas.